malam. Tengah kejut lah Allah Ta'ala. Ini dapur bongkir. Tailing kan ada ke mana? Mana? Haa lah. Teruak tu. Banyak-banyak. Kajian pun kajian, kena orang kajian. Ada lulus orang kena orang. Buat kata ke kalau kira buat? Peluh obay, peluh obay. Ya lemur kali yang berubah peti yang tak apa? Lemur. Lemur. Lemur berubah kali yang. Ya aku kau lemur, ya ini nampuang kau. Untuk tengok lah. Ya, kau hantar. Ini jamai lah, jamai lah. Yang mentang hanya untuk tengok. Tengok pun. Lima undah habis ni. Bagi dua. Ha? Undah habis ni. Mau tiplu. Ha? Pak Long ke rumah? Masih ada di dalam dalam. Ada. Ni awak bawa MPP lah ni bolam. Biar tadi harga bawa dia orang tu pasu. Jangan jelah. Ya. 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 Ya